Can I help you, sir? Give me. What are you doing? I am sir. I am going to go to the house. Hello, boss. Boss, meet in the day. Kevin Lino. Oh, gate to go. Oh, boss. Oh. Ah, and the nanny boss. The lucky one, the evil in here. Hurry, boss, hurry. Oh, my pool got a kangin numbers. Hurry, boss. So, my Samavin, my Danagan hit in any lucky bunty here. Samavin. Bos kiwa sir lah dina bekang ini kira. Apa yang sir? Nice tie, nice tie. Lesson I. Lucky you, but a visa and the mayor, Harry Tamakarana Puluan Vikila. Mogoda make a leak, not a picati magas. Bus by and Babus, a pure lekiriva Gardina. Anika may bunt it that sick. Bunt it on the Moletina. Ah, Matabena, Matabena. Mogadam mooning kami ada di ini. Iya, poli rubber iya kita gya. Tapi empan ini lagi hilang kaku lupa dag damage juna. Dan gue tadi ini kan puluan demi ada di bahin. Ani kebang hadis ya kila duhan dua tuh nut. Bos bahin bah bos. Evi lah ada mood dunia kita matwa dua kan be. Ini ada table lagi urutin bagi karang. Lagi pay hat terdekat katulah tu, mereka dia berakuin dah ni. Belajar anda bolong. Peti akhir ke apa? Cuma dengar tu. Edi, enak apa mam bal dia ren? Mata naga anda ni. Emang hati, ni cello ku pule kan tiang ni, naik bosan bal dia kini kian ni nanda. Bodoh, pule ni mek ikat kian ni, pule. Iku sama. Where do na? Then make ni malai. Apa ibu sah rangan ni kemati ni? Kuchirat pinan dah danno una. Ibu sah danne bagi ibu thamai inna danne. Baldi ibu inan ni? Iku tau. Ibu sah yang katora madure kat maran ni tiki niklu ned. Ane umat teo. Apa ibu sah yang katora madure kat maran ni? Maran na tarama maran ni ara mosquito killer kiri ni. Bette kini? Hari hundur manusia. Oh wow, mam bos kian hundur dana. Woi malah jaga apa? Kau yang buat ni tenai luni itu. Nenek mahatteo. Whisky pen di bintan ni. Apa bos buat ni? Enggak tu hundai luni. Woi secret kian jaga buat ni tenai luni itu. Apo ne? Dana hil bintan ini buat ni. Hari hundur manusia. Edi, apa yang gila ni? Kalau kat situ mana? Pas yang ambil. Ya.
Ha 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 ha!